'Cause this is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam pengajian pendek kita melalui Injil Markus. Persoalan utama yang kita akan perhatikan dalam video ini ialah ini. Kenapa Yudas Iskariot mengkhianati Yesus? Itu persoalan yang sangat besar dan juga sangat-sangat penting. Tapi sebelum kita pergi kepada firman Tuhan dan menjawab persoalan ini, mari saya kongsikan beberapa perkara yang mungkin menarik untuk pengetahuan kita. Kita harus sedar bahwa setiap penulis Injil, mereka ada gaya penulisan dan juga tujuan utamanya yang tersendiri. Contohnya, kalau kita lihat dalam Injil Markus, dan apabila kita masuk ke dalam Markus bab yang ke-14, kita melihat sekurang-kurangnya ada dua gaya penulisan yang digunakan oleh penulis untuk Injil Markus ini. Yang pertama yang saya perhatikan ialah gaya penulisan yang dipanggil sebagai the sandwich method. Dan kalau kamu lihat seperti image sandwich ini, kamu perhatikan dia lebih kurang begini. Dan mari saya beri contoh. Contohnya, kalau kita lihat dalam Markus bab yang ke-14, daripada ayat pertama hingga ayat kedua, kita melihat perancangan untuk membunuh Yesus oleh para pemimpin dan juga guru-guru agama. Itu perkara yang sangat negatif. Kemudian selepas itu kita melihat bagian yang kedua, daripada ayat ketiga hingga ayat ke-9, kita diberitahu tentang persiapan penghubungan Yesus oleh seorang wanita yang dipanggil besar kemungkinan ialah Maria. Kalau kamu belum lagi menonton video yang lepas, saya sarankan kamu tonton. Itu ialah perkara yang positif. Kemudian diceritakan tentang perancangan pengkhianatan oleh Yudas Iskariot daripada ayat ke-10 hingga ayat ke-11, dan itu ialah perkara yang negatif. Dan ini kita melihat teknik ini, the sandwich method, negatif, positif, negatif. Nah, ada satu lagi gaya penulisan yang saya perhatikan, dan ini istilah saya buat sendirilah. Mungkin istilah ini wujud, mungkin tidak. Tapi saya buat istilah ini sendiri. Saya panggilnya sebagai the comparison method, di mana penulis Injil dia membuat comparison ataupun perbandingan antara dua watak dalam suatu petikan yang sama. Contohnya tentang wanita ini yang kita besar kemungkinan ialah Maria, dan juga satu lagi watak yang kita akan perhatikan yaitu Yudas Iskariot. Maria contohnya, mari saya beri contoh, ada 4 contoh perbandingan. Yang pertama, Maria kita melihat dia seorang yang bermurah hati, a generous heart. Yudas kita perhatikan dia seorang yang hati yang tamak ataupun a greedy heart. Maria kita lihat dia mengasihi Yesus, tapi Yudas akan mengkhianati Yesus. Maria dia akan datang menyembah Yesus dan memberi persembahan kepada Yesus. Yudas dia akan menyerahkan Yesus. Maria, Yesus katakan, apa yang dia lakukan ini akan dikenangkan selama-lamanya, dan itu merujuk kepada perkara baik yang dia lakukan kepada Yesus. Tetapi Yudas sampai sekarang, kamu pun tahu, kita mengenangkan tentangnya juga selama-lamanya tentang Yudas. Tetapi perkara yang buruk ataupun jahat yang dia lakukan kepada Yesus. Oleh itu kita melihat dua watak ini dan dua perbandingan dan respon mereka kepada Yesus. Jadi dua hal ini tentang the sandwich method dan juga the comparison method, kamu boleh perhatikannya juga apabila kamu membaca Injil Matius ataupun Injil-Injil yang lain. Saya harap ini membantu kamu apabila kamu membaca Alkitab. Nah, mari kita pergi kepada firman Tuhan. Mari saya bacakan daripada Markus bab yang ke-14, daripada ayat ke-10 hingga ayat ke-11. Saya bacakan melalui AVB, Alkitab versi Borneo. Selepas itu, Yudas Iskariot, seorang daripada murid Yesus yang 12 itu, pergi kepada ketua-ketua imam untuk mengkhianatinya dan menyerahkannya kepada mereka. Ketika mendengar kata-katanya, mereka pun sukacita dan berjanji akan memberinya wang. Sejak itu Yudas mencari peluang untuk mengkhianati Yesus. Ini firman Tuhan. Nah, melalui petikan ini sekurang-kurangnya saya perhatikan tentang apa yang dilakukan oleh Yudas ini, saya bagikan kepada 3. Yang pertama, saya perhatikan dia sebagai berkhianat kepada Yesus. Daripada ayat ke-10 bagian yang pertama, dikatakan ini perkara yang sangat-sangat sedih, sangat-sangat tragedi dan juga sangat-sangat tragis, di mana dikatakan dia ialah seorang murid daripada murid Yesus. Itu perkara yang menyedihkan, murid Yesus sendiri yang mengkhianatinya. Dan bukan itu saja, kita juga diberitahu tentang Yudas, dia ialah salah seorang daripada 12 murid ataupun 12 rasul yang dipilih oleh Yesus. Apabila dia menjadi murid Yesus, dia memilih untuk menjadi pengikut Yesus. Apabila dia menjadi rasul, Yesus memilih dia untuk menjadi rasul. Dan sebagaimana kita tahu, lebih kurang dalam 3 tahun
lebih kurang dalam 3 tahun dia bersama dengan Yesus. Dia melihat pekerjaan Yesus, dia melihat perwatakan Yesus, dia melihat kesaksian Yesus, dia juga mendengar firman daripada Yesus, dia melihat kesaksian yang ditunjukkan oleh Yesus dalam kehidupan, kepribadian Yesus, dan juga bagaimana Yesus mengajar mereka tentang kebenaran. Tetapi dia sanggup mengkhianati Yesus. Itu perkara yang sangat-sangat sedih, sangat-sangat tragis dan juga tragedik. Tetapi kita juga sedar bahwa Yesus tidak terkejut dengan perkara ini. Yesus seringkali berkata tentang, contohnya kalau kita lihat dalam Markus bab yang ke-10, daripada ayat ke-32 hingga ayat ke-34, Yesus mengatakan bahwa dia akan dikhianati. Dan kita tahu siapa yang mengkhianati Yesus, yaitu Yudas Iskariot. Yesus sedar ini akan terjadi. Yesus tidak terkejut. Begitu juga apabila kita membaca daripada Markus bab yang ke-14 akan datang. Daripada ayat ke-18 hingga ayat ke-21, di dalam perjamuan suci, Yesus berkata begini, ayat ke-21, anak manusia memanglah harus pergi seperti yang tersurat tentangnya, tetapi malanglah orang yang mengkhianati anak manusia. Lebih baik baginya jika dia tidak dilahirkan, kata Yesus. Jadi ini pengkhianatan yang dilakukan oleh Yudas itu perkara yang sangat sedih, sangat tragis dan juga sangat tragedik, tetapi ianya tidak di luar pengetahuan Yesus. Yesus tidak terkejut dengan perkara ini. Nah, ada satu lagi perkara yang kedua tentang Yudas. Saya perhatikan dia berkomplot. Dikatakan dia pergi kepada ketua-ketua imam untuk mengkhianatinya. Dia berkomplot dengan para musuh untuk menangkap Yesus, untuk melakukan sesuatu yang jahat terhadap Yesus. Nah, apabila kita lihat dalam Markus bab yang ke-14 ayat yang pertama, dikatakan ketua-ketua imam dan juga ahli Taurat, mereka mencari cara untuk menangkap Yesus. Jadi apabila Yudas Iskariot memberi tawaran untuk menyerahkan Yesus, dikatakan dalam firman mengatakan mereka bersukacita dan mereka berjanji akan memberikan dia wang. Jadi dia berkomplot dengan pihak musuh. Dan dikatakan dia menyerahkan Yesus. Dan ini sekali lagi menunjukkan kepada kita tentang pilihan, keputusan dan juga sukarela yang dia lakukan terhadap Yesus. Jadi tindakan Yudas ini harus dipertanggungjawabkan terhadap dirinya sendiri. Dan yang ketiga, saya simpulkan dengan bertopeng. Daripada ayat ke-11 dikatakan ketika mendengar kata-kata mereka, kata-kata Yudas, mereka pun sukacita dan berjanji akan memberikannya uang. Sejak itu Yudas mencari peluang untuk mengkhianati Yesus. Saya katakan bertopeng ataupun hipokrit, karena dia ada dua wajah ataupun ada dua personality ataupun dua kehidupan. Satu, dia mengkhianati Yesus. Satu lagi, dia mencari peluang apabila bersama dengan Yesus, seakan dia seperti kawan kepada Yesus, seakan dia di pihak Yesus, tapi sebenarnya dia di pihak musuh. Sebab itu saya katakan dia bertopeng. Tapi sesuatu juga menarik di sini, dikatakan kalau kita lihat dalam Markus bab yang ke-14 ayat kedua, para ketua-ketua imam dan ahli Taurat berkata, tetapi janganlah pada waktu perayaan. Jangan tangkap Yesus ataupun lakukan apa-apa kepada Yesus pada waktu perayaan. Takut orang merusuh, kata mereka. Nah, tetapi dengan tawaran yang dilakukan oleh Yudas ini, mereka ada peluang untuk meneruskan rancangan mereka. Tetapi masa yang mereka tentukan itu tidak terjadi. Karena mereka kata jangan lakukannya pada waktu perayaan, tetapi Yesus ditangkap oleh kerana tawaran yang diberikan oleh Yudas ini menjadikan perancangan mereka terjadi, tetapi masa mereka tidak terjadi. Tidak seperti yang mereka ingini. Yesus benar-benar akan mati pada Minggu Paskah menurut kehendak Tuhan. Jadi saya perhatikan dan kemudian dikatakan dia mencari peluang untuk mengkhianati Yesus. Kamu bayangkan betapa hipokrit, betapa dia bertopeng di hadapan Yesus, dan juga kemudian apabila di hadapan musuh ingin menjual Yesus, di hadapan Yesus mungkin dia berbuat baik dengan Yesus, melakukan seperti biasa seolah Yesus tidak tahu apa yang dia lakukan. Jadi perhatikan Judas, dia berkhianat, dia berkomplot, dan dia juga bertopeng. Nah, persoalan utama kita, kenapa dia mengkhianati Yesus? Dan jawapan dia ialah tidak berapa jelas ataupun tidak ada petikan firman yang betul-betul mengatakan bahwa ini sebab kenapa dia mengkhianati Yesus. Tapi kita boleh melihat clue-cluenya kenapa dia mengkhianati Yesus. Dan mari saya kongsikan kepada kita ada 7 kemungkinan. Dan saya senaraikan kemungkinan ini kepada kemungkinan yang sangat rendah ataupun kemungkinan yang sangat tipis,
kepada kemungkinan yang sangat besar ataupun kemungkinan yang sangat tinggi. Jadi mari saya berikan kita 7 perkara kemungkinan ataupun teori kenapa dia mengkhianati Yesus. Yang pertama, ini saya tidak percaya, tapi inilah saya katakan kemungkinan yang sangat-sangat rendah, sangat-sangat tipis, yaitu konspirasi. Nah, konspirasi ini dipopularkan apabila orang discover satu Injil lah, the Gospel. Ini dipanggil sebagai the Gospel of Judas. Dan dalam the Gospel of Judas diceritakan ada satu lagi perspektif yang berbeza. Dikatakan Yesus sebenarnya yang merancang supaya Yudas mengkhianati Yesus sendiri. Dan ini ialah saya letakkan dalam kategori konspirasi. Kerana ini daripada Injil Yudas, kita perhatikan bahawa Injil inilah Injil Gnostik. Dan Injil ini sangat-sangat lewat dan juga forgery, itu suatu yang direka-reka oleh orang, lebih-lebih Gnostik Kristen yang sangat di luar, ataupun kita panggil mereka sebagai ajaran-ajaran sesat. Dan dan kalau kita lihat dalam Injil Yudas, kalau kita perhatikan kajiannya tentang Injil ini, Gospel ini, ianya forgery dan ianya sangat-sangat jauh daripada eyewitness, dan ianya sangat-sangat tidak boleh diharap. Seperti ini hanya imajinasi orang yang menulis, hanya untuk mengelirukan orang tentang Injil-Injil yang sudah ada bagi orang Kristen pada ketika itu. Dan National Geographic, mereka ada buat satu dokumenter ataupun video dipanggil sebagai The Gospel of Judas pada tahun 2006. Mereka mempopularkan tentang The Gospel of Judas ini. Tapi ini ialah konspirasi. Tidak ada bukti yang sangat kukuh untuk menerangkannya. Dan kalau kamu baca pun, kamu akan merasakan bahwa ini rekaan semata-mata. Nah, kemungkinan yang kedua, mungkin lebih baik lagi daripada itu, ialah ketidakadilan ataupun perasaan yang tidak puas hati dalam Yudas. Nah, mari saya terangkan begini. Nama Yudas ialah Yudas Iskariot. Dan ada 3 kemungkinan. Iskariot mungkin merujuk kepada nama bapa dia. Tapi kalau kita baca firman, bapa dia bernama Simon Iskariot. Mungkin itu bukan nama kepada dia ataupun nama bapa dia. Yang kedua adalah mungkin ianya merujuk kepada kumpulan yang dia join, ataupun organisasi, ataupun pergerakan, movement yang dia join. Seperti Simon the Zealot, ataupun Simon orang politik, orang patriotik contohnya. Dan mungkinkah Judas Iskariot ini merujuk kepada the movement yang mungkin dipanggil sebagai Iskari, tetapi kemungkinan yang sangat tipis. Besar kemungkinan Yudas Iskariot yang ketiga ialah Iskariot merujuk kepada nama tempat ataupun di mana dia berasal. Kalau kita katakan Mary Magdalena, maksudnya dia mungkin berasal daripada satu kota yang dipanggil sebagai kota yang dipanggil Magdalene ataupun Magdalena. Jadi kalau kita katakan Yudas Iskariot, besar kemungkinan itu merujuk kepada tempat asal dia yang dipanggil sebagai Keriot, yang berada di selatan selatan Yudah pada ketika itu. Selatan Judah pada ketika itu. Keriot, besar kemungkinan ini merujuk kepada tempat. Nah, kalau ianya merujuk kepada tempat, dan kalau kita perhatikan ke-12 murid ataupun rasul yang dipilih oleh Yesus, kebanyakan mereka ialah orang Galilea. Hanya, kalau itu betul tentang Yudas Iskariot, hanya Yudas Iskariot saja, bukan orang Galilea. Dan sebagaimana kita tahu, Yesus juga ada the inner circle yang dekat dengan Yesus, yang mempunyai kepimpinan yang lebih tinggi lagi daripada rasul-rasul yang lain. 3 yang sangat popular, Petrus, Yakobus dan juga Yohanes. Mungkin Yudas Iskariot sangat cemburu dan juga iri hati dan juga tidak puas hati. Dia merasakan ini tidak adil, sedangkan dia juga ada stigma pada ketika itu bagi orang yang tinggal di Galilea. Jadi mungkin dia mengkhianati Yesus kerana dia merasakan tidak adil ataupun tidak puas hati. Yang ketiga ialah konflik, dan ini sangat jelas. Semakin Yesus dalam pelayanannya semakin menuju ke kayu salib, kita melihat konflik di antara Yesus dan juga guru-guru agama dan pemimpin agama menjadi semakin memuncak. Jadi mungkin Yudas Iskariot dia kena memilih antara salah satu pihak, sama ada dia memihak kepada pihak pemimpin dan juga para guru-guru agama pada ketika itu, ataupun memihak kepada Yesus. Dan mungkin dia melihat rombongan Yesus ataupun movement Yesus menjadi semakin tidak popular, tetapi pemimpin-pemimpin agama dan juga guru-guru agama menjadi semakin agresif, dan dia kena memilih antara 2 konflik ini. Dan mungkinkah ini sebab dia mengkhianati Yesus?
Dan seterusnya yang lebih kukuh lagi lah dari segi ideologi. Yudas Iskariot, seperti mungkin masih lagi para rasul pada ketika itu dan juga kebanyakan orang Israel pada ketika itu melihat Mesias sebagai Mesias dari segi politik, mengembalikan politik Israel kegemilangannya, dari segi ekonomi, kegemilangan dari segi ekonomi, dan juga menjadikan agama Yahudi itu menjadi makin besar ataupun menjadi makin populer. Dia melihat Mesias dari segi politik, agama, dan juga ekonomi. Tetapi apabila dia melihat apa yang dilakukan oleh Yesus, Yesus seolah-olah opposite ataupun bertentangan dengan apa yang dia percaya dari segi ideologi. Kedatangan Yesus kali pertama kita melihat Yesus seringkali mengatakan tentang kematian dia. Yesus seringkali mengatakan menyerahkan hidupnya. Yesus seringkali mengatakan bahawa perkara-perkara tentang kerohanian, mengajar tentang kerohanian, tentang kasih, tentang hubungan dengan Tuhan. Dan mungkin kali ini bercanggah dengan ideologi Yudas Iskariot. Oleh itu dia tidak percaya lagi dengan Yesus dan oleh itu dia mengkhianati Yesus kerana berbeza dengan ideologi dia tentang Mesias. Dan apabila dia mengkhianati Yesus dengan 30 keping wang perak, itu bukan wang yang sangat banyak. Jadi kita melihat motif dia mungkin lebih lagi daripada itu. Yang kelima ialah besar kemungkinan ialah sebagai pemangkin. Nah, mungkin dia masih lagi percaya bahawa Yesus ialah Mesias, tapi mungkin tidak Mesias yang sebagaimana yang Yesus yang kita faham melalui Alkitab, tapi dia masih lagi percaya bahawa Yesus ialah Mesias. Dan mungkin dia berfikir bahawa dengan menyerahkan Yesus untuk ditangkap, mungkin dia boleh menjadi pemangkin. Mungkin ini boleh membangkitkan ataupun memaksa Yesus untuk bertindak dengan lebih cepat lagi dan juga memaksa Yesus untuk menunjukkan diri dia yang sebenar. Jadi dia fikir kalau Yesus ditangkap, Yesus akan mengaku bahawa dia Mesias dan dia akan menggunakan otoriti yang dia ada. Mungkin itu motif dia mungkin motif yang boleh dikatakan baik, tetapi cara yang salah. Dan besar kemungkinan dia ingin menjadikan pengkhianatan ini yaitu sangat-sangat negatif, sangat-sangat salah untuk mencapai matlamat supaya Yesus menunjukkan diri dia yang sebenar. Dengan itu, Yesus dan juga rombongan dia sebagai Rasul Yesus akan percaya ataupun memerintah dengan lebih cepat lagi supaya dipercepatkan lagi sebagai pemangkin. Dan itu besar kemungkinan dia ingin memaksa Yesus bertindak dan menunjukkan diri dia yang sebenar. Dan yang keenam, yaitu kemungkinan yang sangat-sangat tinggi, yaitu ketamakan. Itu saya katakan tadi, itu sangat-sangat jelas kalau kita lihat dalam petikan firman. Dikatakan dalam ayat yang ke-11, ketika mendengar kata-kata Yudas, mereka pun bersukacita dan berjanji akan memberi Yudas wang. Dan kalau kita lihat dalam Injil Matius bab yang ke-26 ayat ke-15 dikatakan mereka membuat tawaran untuk memberi Yudas. Yudas katakan kalau saya mengkhianatinya, apa yang saya akan dapat? Mereka memberi tawaran bahwa mereka akan memberi dia 30 keping wang perak. Dan kalau kita baca dalam Yohanes bab yang ke-12 ayat ke-6, kita diberitahu motif yang lebih ketara lagi tentang kenapa dia melakukan ini. Dikatakan ini, Yudas berkata demikian bukanlah kerana dia prihatin terhadap orang miskin, tetapi kerana dia yang diamanahkan menyimpan wang bagi mereka sering mencuri sedikit untuk keperluannya. Dia ialah seorang pencuri. Dia tamak. Dia seorang yang mencintai wang. Itu besar kemungkinan yang sangat-sangat besar dan sangat-sangat clue yang sangat jelas juga dinyatakan dalam firman Tuhan. Tetapi ada satu lagi perkara yang kita tidak boleh lepaskan, yaitu ini, kemungkinan yang sangat-sangat besar, yaitu dia dirasuki ataupun dipengaruhi oleh iblis. Dan ini kita perhatikan, contohnya kalau kita lihat tentang iblis dalam Yohanes bab yang ke-6 ayat ke-70 hingga ayat ke-71, boleh saya perhatikan. 6, 70, 71. Okey, mari saya bacakan. Yesus berkata, tidakkah kamu 12 orang ini kupilih, tetapi seorang daripadamu iblis, yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Yudas anak Simon Iskariot. Meskipun Yudas salah seorang murid Yesus yang 12 itu, dia akan mengkhianatinya. Jadi Yesus berkata, yang akan mengkhianati Yesus ialah salah seorang daripada kamu, ialah iblis, ataupun bertindak sebagaimana apa yang iblis ingin lakukan ataupun digunakan oleh iblis. Contohnya apabila Petrus mengakui bahawa Yesus ialah Kristus dan anak Allah Mesias, anak Allah yang hidup, kemudian Yesus mengatakan tentang kematiannya, kemudian Petrus berkata ini tidak boleh terjadi kepadamu, dan Yesus katakan nyahlah kamu iblis, kerana apa yang dilakukan oleh
Petrus dengan menghalang Yesus untuk mati di kayu salib ialah tindakan sebagaimana pemikiran ataupun seolah dipengaruhi oleh iblis. Jadi Petrus bukan iblis. Begitu juga apabila kita membaca Yesus mengatakan bahwa yang akan mengkhianati Yesus itu ialah iblis, merujuk kepada Yudas Iskariot. Ini tidak maksud Yudas Iskariot ialah iblis, tetapi apa yang dia lakukan, perbuatan yang dia akan lakukan mengkhianati Yesus itu dipengaruhi oleh iblis ataupun berfikiran seperti iblis atau berfikiran seperti manusiawi yang digunakan oleh iblis. Jadi besar kemungkinan dia dirasuki dan dipengaruhi oleh iblis. Dan kalau kita lihat bukti yang lebih kukuh lagi, kalau kita lihat dalam Yohanes bab yang ke-13 ayat kedua, dikatakan begini, semasa Yesus dan murid-muridnya sedang makan malam, iblis pun menimbulkan niat dalam hati Yudas anak Simon Iskariot untuk mengkhianati Yesus. Dan kalau kita pergi jump in kepada ayat yang ke-27, dikatakan begini, sebaik-baik Judas menerima roti itu, masuklah iblis ke dalam hatinya. Dan ini kita lihat perbuatan yang dilakukannya oleh kerana dia dirasuki dan juga dipengaruhi oleh iblis. Tetapi untuk pengetahuan kita ataupun sesuatu yang kita harus berjaga-jaga, ini tidak bermaksud Yudas tidak ada pilihan, ataupun ini tidak bermaksud Yudas tidak boleh dipertanggungjawabkan. Kerana ini, Judas pada mulanya memang sudah bertekad, dia memang sudah ada ketamakan tentang uang. Jadi uang itu mungkin menjadi perangsang ataupun menjadi iblis menjadikannya sebagai membangkitkan Yudas untuk mengkhianati Yesus. Ini semua terjadi kerana Yudas sudah membuka hati dia untuk mengkhianati Yesus. Dia sudah membuat beberapa perancangan untuk mengkhianati Yesus. Dia sudah bertekad ataupun membuat keputusan untuk melakukan sesuatu yang tidak baik kepada Yesus. Oleh itu iblis melihat peluang ini dan menggunakan Yudas untuk melakukan pekerjaan jahatnya. Dan ini kita harus perhatikan. Sebagaimana apabila iblis mencuba Yesus di padang gurun, kalau kita lihat dalam Lukas bab yang keempat ayat ke-13, dikatakan iblis pun meninggalkan Yesus dan dia menunggu peluang ataupun masanya untuk kembali balik ataupun untuk mencubai Yesus semula. Dan ini seringkali kita perhatikan. Iblis sentiasa mencari peluang untuk mencuba Yesus ataupun menjadikan Yesus jatuh ke dalam dosa. Dan mungkinkah iblis melihat ruang ini di dalam hati Yudas atas perbuatan dan keputusannya? Jadi iblis menggunakan apa yang memang sudah ada dalam niat ataupun hati Yudas untuk mengkhianati Yesus. Jadi ada 7 kemungkinan. Yang pertama konspirasi. Itu memang saya tidak percaya langsung, but for option, kamu juga boleh berfikir begitu, tapi I don't really believe it. Kedua ialah ketidakadilan ataupun tidak puas hati. Ketiga ialah konflik. Yang keempat dari segi ideologi. Yang kelima dari segi pemangkin, ataupun dia ingin memaksa Yesus. Yang kelima dari segi ketamakan. Dan yang ketujuh dirasuki ataupun dipengaruhi oleh iblis. Dan saya rasakan tidak ada satu motif ataupun kemungkinan. Mungkin ianya bercampur aduk. Seperti dirasuki dan dipengaruhi oleh iblis, ketamakan, pemangkin, ideologi, konflik, ketidakadilan dan sebagainya. Itu mungkin menjadikan dia membuat small perkara yang kecil-kecil ini menjadikan dia membuat keputusan yang besar, yaitu mengkhianati Yesus. Nah, mari saya tutup dengan memberikan kita aplikasi. Sebenarnya banyak aplikasi yang kita boleh perhatikan. Mari fokuskan kepada 3. Yang pertama ialah kita harus berubah daripada ideologi manusiawi kepada teologi kebenaran. Seperti Yudas, besar kemungkinan dia ada ideologi tentang Yesus, tentang Mesias. Dan itu ideologi yang salah, kerana ianya diajar daripada turun-temurun tanpa bergantung kepada firman. Dan apabila kita melihat firman, kita melihat Mesias datang kali pertama dan datang kali kedua. Tapi dia hanya melihat ideologi manusiawi tentang Mesias, dan oleh itu dia tidak melihat kebenaran di dalam Alkitab. Jadi kita harus berubah dari segi pemikiran, dari segi ideologi kita, pemikiran kita ataupun anggapan kita tentang Tuhan, tentang Yesus, tentang kebenaran. Kita harus berubah daripada ideologi manusiawi kita sendiri pergi kepada teologi kebenaran. Teologi adalah perkara yang sangat penting. Setiap kita ada teologi. Persoalan dia adalah sama ada teologi kita benar ataupun tidak. Teologi bermaksud pengetahuan tentang Tuhan ataupun the study of God. Dan bagaimana kita boleh ada teologi yang kukuh, yang kuat? Kita harus pergi kepada firman Tuhan. Di sanalah di mana kita boleh berubah daripada ideologi manusiawi kepada teologi kebenaran.
belajar daripada kesilapan ataupun kesalahan dan dosa Yudas. Yang kedua ialah kita harus terus-menerus memilih untuk menjadi hamba Tuhan Allah dan bukan menjadi hamba kekayaan ataupun hamba ketamakan. Yesus berkata dalam Matius bab yang ke-6 ayat ke-24, Yesus berkata, kita tidak boleh menjadi hamba kepada Tuhan dan pada masa sama menjadi hamba kepada wang ataupun memang ataupun money. Kita kena pilih satu. Cinta akan wang tidak boleh disamakan dengan mengasihi Tuhan. Jadi kita harus seringkali hari demi hari membuat keputusan, berdoa, minta kekuatan daripada Tuhan supaya kita terus-menerus menjadi hamba Tuhan, hamba Yesus Kristus, mengikuti jalan ataupun berjalan bersama dengan Roh Kudus, dan kita tidak harus meninggalkan dan kita tidak mau menjadi hamba kekayaan ataupun hamba ketamakan sebagaimana yang dipilih oleh Yudas Iskariot. Dan yang ketiga, but not the least, banyak aplikasi. Yang ketiga ialah ini, jangan beri kesempatan dalam hati kita kepada iblis. Jangan bagi kesempatan. Sebagaimana yang dilakukan, saya perhatikan tentang kemungkinan yang besar sekali Yudas dirasuki dan juga dipengaruhi oleh iblis. Ini kerana dia telah hati dia telah membuka ruang untuk iblis mempengaruhi dia, untuk iblis masuk dan untuk iblis melakukan perkara yang lebih jahat lagi terhadap Yesus Kristus, mengkhianati Yesus. Jadi kita harus menjaga hati kita. Kita jangan memberi kesempatan oleh iblis untuk menggunakan ataupun masuk ke dalam hati kita dan mempengaruhi kita. Nah, salah satu prinsip yang kita boleh perhatikan yaitu contohnya dalam Efesus bab yang keempat ayat ke-27. Ingin saya katakan bahawa konteks ini adalah tentang kemarahan, anger. Tetapi kita boleh juga gunakan konteks ini untuk merujuk kepada apa saja yang kita biarkan tinggal dalam hati kita. Berkata begini, jangan beri tempat kepada iblis. Bukan hanya jangan beri tempat kepada iblis dengan mengawal kemarahan kamu menurut konteks dalam Efesus bab yang keempat ini, tapi kita juga harus melihat dia dari segi prinsip, yaitu jangan biarkan hati kamu dipenuhi dengan ketamakan, contohnya ataupun ideologi yang salah ataupun perkara yang menyesatkan kamu tentang siapa Tuhan itu yang sebenar. Jangan beri peluang kepada iblis. Itu prinsip yang kita boleh perhatikan dalam Efesus bab yang keempat ayat ke-27. Dalam bahasa Inggris berkata begini, the Amplified Bible, leave no such room or foothold for the devil. Give no opportunity to him. Jangan bagi ruang dalam hati kamu untuk iblis menggunakannya, dan sebagaimana yang dilakukan terhadap Yudas Iskariot. Jadi yang pertama, kita harus berubah daripada ideologi manusiawi kepada teologi kebenaran. Yang kedua, kita harus terus-menerus memilih untuk menjadi hamba Tuhan Allah dan tidak mahu menjadi hamba kekayaan ataupun ketamakan. Yang ketiga, kita jangan beri kesempatan dalam hati kita kepada iblis. Doa, jaga hati kamu. Sampai kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Shalom.